ayat 5, innal ladzina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubital ladzina min qablihim. Sesungguhnya orang yang menentang Allah, yakni menentang perintah Allah dan menentang Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, mereka akan dihina oleh Allah. Mereka akan dihina oleh Allah Azza wa Jalla. Ayat ini mengajar kepada kita bahawa mana-mana saja, tak kira orang tu kafir tulen, orang munafik atau orang Islam, tapi mereka terpengaruh dengan diayah kafir, menentang undang-undang Allah, undang-undang hudud. Dia tak percaya. Apa hudud-hudud ni? Zalim, potong tangan orang, nyanyi kawan tu. Orang zina disebab atau direjam, apalah, orang suka sama suka mau kacau. Orang ni kalau bercakap macam ni, walaupun dia solat atas masjid, serban dia besar, tetap dia kufur, kerana dia menentang hukum Allah Azza wa Jalla. Maka semua yang menentang Allah, dari kalangan kafir tulen, munafikin yang bersembunyi, orang yang berselindung di sebalik nama Islam tetapi masih lagi mempertikaikan undang-undang Islam, maka orang ini kubitu ay uzilu, mereka akan dihina oleh Allah Azza wa Jalla. Kalau tidak hina di dunia, mereka akan hina di akhirat. Kalau tak hina di dunia, mereka akan hina di akhirat. Sebab di dunia ni kadang-kadang tak nampak, Allah biarkan. Nabi kata yuhmil wala yumhil wala yuhmil. Imhal maknanya diberi tempoh, tapi ingat Allah Ta'ala tidak biarkan. Lepas di dunia mu kena, masuk dalam kubur je dah kena dah. Di akhirat lagi dahsyat. Allahul musta'an. Itu yang pertama. Yang kedua, tanda ni pelajar, yang kedua, yauma yab'atsuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima 'amilu. Pada hari Allah Ta'ala bangkitkan kamu semua, dan Allah Ta'ala akan nyatakan apa yang kamu lakukan di dunia. Ya Rabb, kata di para ulama, kita ni tengok dalam ayat ni, di awal ayat Tuhan sebut yunabbi'uhum, kemudian di akhir ayat wallahu ala kulli syai'in syahid, aku saksi semua benda di bawah pengetahuan Allah Azza wa Jalla. Jadi ulama kata jumlah akhir ayat itu takkidun lima sabaqa. Cukup dah kalau Tuhan bagi tahu pada kita Allah Taala tahu apanya, tapi di akhir ayat dia kata aku saksi lagi. Jadi ayat penguat dia panggil. Takkid bahawa Allah Taala saksi, menyaksikan semua perkara yang kamu buat, yang zahirnya, yang tersembunyinya, yang kamu buat terang-terangan ataupun yang kamu buat secara sembunyi-sembunyi. Tak ada, sama je bagi Allah Azza wa Jalla. Bukan macam kita hak zahir kita nampaklah, yang tersembunyi tidak duduk di bawah kuasa kita, yang sembunyi kita tak akan nampak. Tak nampak. Hak depan mata kita ni pun tak nampak. Yang dalam hati orang lagi kita tak nampak. Tak usahlah kita duduk apa ni, berasa sedap hati. Yang kita tak nampak, orang tak nampak, Allah nampak. Ya Rabb. Maka ayat ini, tanda ni tuan-tuan, ini muhasabah besar untuk kita. Dia kata man kathurat dzunubuhu, siapa dia banyak buat dosa, wa sayyi'atuhu, banyak buat kesalahan, hatta fatatil adda wal ihsa, dia pun tak ingat banyak mana dia buat dosa. Sepanjang, kita kata sepanjang 2 minggu ni lah, 3 minggu dah ni, ya, minggu kempen ni. Oh ya Allah Tuhan, sekali-sekala kita jengok dalam Facebook, tengok orang ceramah ke, orang tulis ke, orang hentam, dia terlupa kepada ilmu Allah, dia terlupa kepada malaikat mencatat, tak ada apa. Ataupun kita buat dosa yang kita tak perasan dosa tu, kita pun tak ingat dah dosa. Maka falyastaghfirillah mimma alimallahu, kita kena minta ampun dosa-dosa yang kita buat tapi kita tak ingat. Tanda ni pelajar, kita kena minta ampun dengan dosa yang kita buat tapi kita terlupa, ataupun kita tak sedar benda tu berdosa.
Kita tak tahu pun kita buat dosa. Sebab Allah Ta'ala tahu. Allah Ta'ala tahu, ahsahullahu, tengok Tuhan kata, ahsahullahu wa nasu. Allah hitung, Allah tanda. Mung lupa. Maka ini kaedah. Tulis. Kaedah istighfar ada dua kategori. Satu istighfar khas. Macam kita berdosa, kita ngata orang. Kita buat astaghfirullah ya Rabbi atub ilaika ya Allah. Kita minta maaf dengan orang yang kita mengata, ataupun kita terbuat, kita pukul orang ke, ataupun kita ambil barang orang, kita istighfar, kita hantar balik. Itu dia panggil istighfar khas, kerana kita tahu dosa. Satu lagi dia panggil istighfar am. Istighfar secara umum, secara total, dengan dosa-dosa yang semua dosa kita buat, sama ada kita tahu atau tak tahu. Kita perasan ke kita tak perasan, kita ingat ke kita lupa, maka dosa itu perlu kepada istighfar umum. Sebab Allah Ta'ala ahsahu, dia tahu tapi kita lupa. Tanda ada sebuah hadis. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis yang diriwayat oleh Ma'qil bin Yasar. Ma'qil bin Yasar dia kata, aku dengan Sayyidina Abu Bakar pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Abu Bakrin, dengar ni. Abu Bakar, li syirki fiku, apa ni syirk? Syirik yang boleh masuk dalam hidup kamu ni lebih kecil, lebih halu daripada pijakan semut. Semut jalan kita nampak tak? Tapak kaki dia, tak nampak. Dosa syirik dalam hati kita ni, dalam diri kita ni lebih sembunyi daripada itu lagi. Kata Abu Bakar, adakah syirik itu orang yang menyekutukan Allah, mengatakan ada Tuhan lain? Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam walladhi nafsi biyadihi. Nabi kata, demi jiwaku di tangan Allah, sesungguhnya syirik ada yang lebih tersembunyi daripada pijakan semut. Maknanya syirik khafi, syirik yang tersembunyi dalam diri kita. Riak, kadang-kadang dia mari lah tengah-tengah di ibadat molek-molek, zak mari, aku orang paling baik ni, dah mari awal masjid, baca Quran, orang balik habis kita tunggu sampai duha, dia attack masuk. Kita tak perasan pun, tak perasan kita buat dosa maksiat. Maka Nabi SAW ajar, Nabi kata, ala adulluka ala syai' idza qultahu zahaba anka qaliluhu wa kathiruhu. Nak ke tidak? Aku ajar kepada kamu bacaan, kalau kamu baca ni dengan penuh ikhlas, Allah Ta'ala akan hilangkan apa? Hilangkan dosa kamu tadi. Oh, Sayyidina Abu Bakar kata, bala, nak benarlah ya Rasulullah, kenapa tak nak? Ikut semua. Mari kita baca doa Nabi ajar ni. Allahumma inni a'udzu bika an usyrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ingat dah? Nanti kita minta admin kita buat poster, senang, ataupun tengok ada catatan, tulis. Yang boleh tulis tu tolong tulis di ruang komen tu supaya jemaah kita ni boleh baca. Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika wa ana a'lam. Ya Allah, aku minta berlindung denganmu daripada aku melakukan syirik kepadamu dengan dalam keadaan aku tahu. Jadi kalau kita tahu, kita minta berlindung. Wa astaghfiruka lima la a'lam, aku minta ampun ya Allah, mana-mana perbuatan yang tidak baik, dosa ke apa benda ke, syirik ke, ria ke, yang aku pun tak perasan. Ini dipanggil doa umum. Kita minta sapuh semua sekali. Banyak lagi hadis lain. Dan dalam doa Nabi banyak lagi. Jadi kita ambil satu je. Hadis ini rawahul Bukhari fil Adabil Mufrad wa sahahahu fi Sahihil Adab. Jadi hadis ini riwayat Bukhari dan Adab Mufrad, dan ditasahihkan dengan sanad yang sahih. Banyak lagi doa lain. Coba tengok dalam perisai Muslim kita ni ada, kan, Nabi sebut diqahu, aku minta ampun ya Allah, diqahu wa jillahu wa akhirahu, minta ampun dosa hak kecilnya, yang besarnya, yang zahirnya, yang tersembunyinya, hak awalnya, akhir. Mana itu dia panggil doa am. Kita kena minta doa supaya
kita boleh minta Allah Ta'ala selamatkan kita daripada dosa-dosa yang kita tidak tahu. Jadi yang kita tahu tak apalah. Yang kita tak tahu tu, yang tahu pun kita kena istighfar, kena minta ampun. Yang tak tahu pun kita kena minta ampun. Jadi banyak doa-doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini doa maksur, dia panggil doa maksur. Ni salah satu dari doa menariklah doa-doa ni. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam baca dalam sujud dia. Baca dalam sujud. Kata walaupun kita tak sujud, tapi kita nak doa juga untuk nak merealisasikan satu amalan doa minta istighfar, minta ampun secara umum. Kata belakang, Allahumma ghafirli zambi kullahu diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Ya Allah, ampunkanlah dosa aku, zambi kullahu, semua dosa aku, yang aku ingat, yang aku tak ingat, yang aku lupa, yang aku tak lupa. Semua dosa. Diqqahu wa jillahu, yang sorenya, yang sorenya, yang kabir, yang besarnya, yang apa ni, yang kecilnya, yang kecil, yang besar. Diqqahu itu kecil, jillahu besar, wa awwalahu wa akhirahu, dosa yang aku buat zaman muda dulu, zaman tua, wa alaniyatahu wa sirrahu, aku buat secara terang-terang dan aku buat secara sembunyi. Hadis ini rawahu Muslim. Hadis riwayat Muslim. Mana hadis yang sahih. Marilah para jemaah sekalian, mari kita belajar doa-doa yang dimaksud, yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, supaya kita selamat di dunia, lebih-lebih lagi kita nak selamat di mana? Nak selamat di akhirat. Jangan duduk main lah. Tak usah duduk cakap orang sibuk, dunia sibuk ni. Biarlah manusia dengan kesibukan dia, tapi kita nak apa? Nak minta ampun dengan Allah Azza wa Jalla, supaya Allah Ta'ala maafkan kita, Allah Ta'ala maafkan dua ibu bapa kita, Allah Ta'ala maafkan orang-orang yang kita sayangi, dan kita minta maafkan dosa-dosa kita yang tersembunyi, yang nyata, yang zahir, yang batin, yang awal, semua. Zambi kullahu, dosa aku semua sekali. Kita mengatakan alhamdulillah. Mudah-mudahan jangan kita berasa hebat. Ni setengah orang bila kata minta ampun, dosa apa? Apa dosa saya? Subhanallah, takaburnya cara awak bercakap. Apa dosa saya? Apa dosa saya? Baik, kita berpindah kepada yang ketiga. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Tidak ada orang yang berbisik tiga orang kecuali Allah Ta'ala yang keempat. Sampai akhir ayat lah. Tanda ulama kata fihi tahzirun minal ma'asi. Ayat ini memberi amaran kepada kita daripada melakukan maksiat dan menggalakkan kita melakukan ketaatan. Sebab apa? Sebab bila Allah Ta'ala ilmu dia meliputi segala perkara, sudah pasti kita kena malu kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi bila kita kenal Allah, ilmu dia meliputi, Allah Ta'ala tengok pada semua yang kita buat, Allah Ta'ala menyaksikan segala perkara, maka ini membawa kepada kita sifat khasyah, sifat takut pada Allah Azza wa Jalla. Kenapa tak takut? Sebab tak ada benda yang tersembunyi bagi Allah. Orang lain kata nak susuk mana, nak sembunyi kat mana, tak ada. Dan sekaligus memberi semangat, motivasi kepada kita untuk beribadat. Sebab Tuhan tengok kita ibadat. Kita nak tunjuk ke Tuhan kita ibadat, tak apa, memang Tuhan tengok pun. Tetapi kalau kita nak tunjuk ke manusia, itu riya namanya. Ayat itu yang ketiga ni dia panggil darjat muraqabah. Kita ni ada dua. Satu dia panggil darjat muhasabah. Muhasabah tu kita semok diri kita, kita korek diri kita ni, kita cari kesalahan kita untuk kita istighfar. Satu dia panggil muraqabah. Kita kena letak jiwa kita ni, perasaan kita, di mana kita duduk di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla yang tidak akan tersembunyi walaupun sedikit
Sebab apa tak sembunyi? Sebab Allah Ta'ala tahu segala perkara. Jelas itu kan? Baik para pelajar sekalian, kita berpindah kepada yang keempat. Wa illa huwa ma'ahum. Tengok ayat. Illa huwa ma'ahum aynama kanu. Allah Ta'ala itu bersama dengan mereka. Apa makna bersama di sini? Tadi kita dah sebut bahawa bersama di sini bukan seperti geng-geng hulul ittihad, mengatakan Tuhan duduk sekali dengan dia, duduk dalam jubah dia, dalam poket dia. Lah, itu puak-puak yang sesat. Bersama di sini dipanggil ma'iyah. Ma'iyah ni maknanya Allah Ta'ala bersama dengan kita, sebagaimana kata tafsir ulama salah tadi, ai bi'ilmihi, dengan ilmu dia. Allah Ta'ala dengan ilmu dia, dia bersama dengan kita dalam ilmu dia. Maka Al-Quran telah sebut beberapa tempat tentang ma'iyah. Di antaranya ayat ni, ayat yang kita baca ni, illa huwa ma'ahum aina makan. Allah Ta'ala bersama mereka di mana saja ada. Tulis ma'iyatullah, Allah Ta'ala bersama tu dengan dua dimensi, dua jenis. Satu dia panggil ma'iyatun ammah. Allah Ta'ala bersama secara umumnya. Allah Ta'ala bersama, tak kira dengan orang Islam pun bersama, dengan orang kafir bersama, dengan orang munafik bersama, dengan orang apa pun bersama. Yakni dalam masalah bersama tentang ilmu dia, tentang pengetahuan dia, tentang Allah Ta'ala tengok, itu bersama. Sebagaimana yang dalam surah An-Nisa ayat 108, Allah kata yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna minallah. Dia sembunyi daripada manusia, dia tak boleh sembunyi daripada Allah. Wa huwa ma'ahum, Allah Ta'ala bersama mereka. Mana ilmu dia, maklumat dia bersama. Itu dia panggil ma'iyatun ammah. Kalau kata Tuhan bersama kita, maknanya Tuhan tahu semua. Yang kedua, ma'iyatun khassatun. Ma'iyah bersama yang khas, iaitu li ahli ta'atihi, untuk orang yang taat. Mana kita kata tak apalah, perjuangan kita ni kita akan teruskan untuk dakwah, ajak orang masuk Islam, ajak orang jadi baik, sebab Allah bersama kita, makna Allah tolong kita. Seperti Allah kata kepada Musa dengan Harun, ayat surah Taha ayat 46, innani ma'akuma asma'u wa ara. Musa, Harun, pergi jumpa Fir'aun. Innani ma'akuma, aku bersama kamu berdua, aku dengar, aku lihat. Pergi, jangan takut. Dan Nabi Musa kata, bila dia berlepas dengan Fir'aun, laut depan, Fir'aun belakang. Anak pengikut dia kata, sudahlah Musa, kita kena tangkap dah. Tengok dalam surah Asy-Syu'ara ayat 62, Musa kata, lakalla, tidak, inna ma'iya rabbi sayahdin, aku bersama dengan Allah, bersama kita, dia akan tunjuk jalan. Di bersama di sini ma'iyatun khassah. Demikian juga Allah Ta'ala sebut kepada cerita Nabi ketika Nabi dalam gua bersama dengan Sayyidina Abu Bakar, iz yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Abu Bakar, jangan sedih, Allah bersama kita. Surah At-Taubah ayat 40. Maka ma'iyatul khassah taqtadi husnul dhanna bi ijabatihi. Maknanya bila kita yakin kita ni buat perjuangan kita betul, kita yakin Allah Ta'ala akan perkenankan doa kita, Allah Ta'ala akan beri pertolongan kepada kita. Kalau tak dapat pertolongan di dunia, kita boleh pahala di akhirat. Jangan bimbang. Jadi para pejuang Islam, para pendakwah yang nak ajak orang kepada Islam, jangan takut. Kalau tak menang di dunia, kita boleh pahala di akhirat. Itu bahasa kita. Tapi pejuang-pejuang lain, pejuang dunia, pejuang sekular, kalau tak dapat habuan pangkat di dunia, mereka rugi. Jadi biarlah, lantaklah apa saja yang nak berlaku, yang penting kita boleh kedudukan. Baik, yang terakhir Allah Ta'ala sebut dalam ayat kita yang terakhir, thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawmal qiyamah. Allah Ta'ala akan nyatakan semua apa yang kamu buat pada hari kiamat. Hadhil ma'iyyah yunabbi'uhum ni, Allah Ta'ala nyatakan bahawa dia akan hitung semua sekali. Yang kamu lupa, Allah tak lupa. Yakni Allah Ta'ala akan buat, nyatakan balik, bagi balik buku rekod. Allah Ta'ala hisab balik. Sebab li'annal murad bil imba'
maknanya maksud aku nak nyatakan itu, kesan daripadanya iaitulah segala hukuman, segala perbicaraan akan diberi bagi orang yang kafir dahsyat. Bagi orang yang beriman, Allah dah janji. Sebab kita atas dunia ni kita yakin kita bersalah. Tadi kita ada doa, yang kita zahir, yang kita tahu kita berdosa, kita akan istighfar, kita akan taubat. Yang kita tahu, kita minta Allah ampunkan. Satu. Kemudian dengan kita bertaubat, Allah akan ampunkan dosa. Allah akan sembunyikan dosa-dosa kita di akhirat esok setelah kita taubatan nasuha di dunia, sebagaimana Allah Ta'ala berfirman dalam hadis qudusi, satartuha alaika fid dunya wa ana aghfiruha lakal yawm. Seorang itu bila dia dapat surat amalan, dia tengok tak ada dosa besar, rekod ni tak ada, kosong. Dia terkejut, ya Rabbi, banyak dosa aku, tapi tak ada ni. Allah kata apa? Satartuha alaika fid dunya. Aku dah sembunyikan dosamu ni atas dunia. Orang tak tahu pun. Kamu dah bertaubat, kamu dah insaf, kamu dah menyesal. Wa ana aghfiruha lakal yaum. Aku maafkan, aku ampunkan kepadamu pada hari ini. Ya Allah, ya Tuhan kami, sebagaimana Engkau ampunkan, Engkau beri kepada kami kemaafan, Engkau telah sembunyikan dosa-dosa kami di dunia ini, tidak diketahui oleh makhluk lain. Ya Allah, berilah keampunan, hapuskanlah segala rekod itu, dan juga ampunkan kami di akhirat nanti, supaya kami tidak dimalu di hadapan manusia pada hari kiamat. Dan berikanlah kepada kami jalan-jalan kebaikan yang boleh menyampaikan kepada keredaanmu dan menyampaikan kepada syurgamu, ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.